Ya, dari sekolah SMK Merbau Miri Sarawak, saya akan melakukan satu video tentang kemahiran rugby. Okay, ready, start. And stop. Okay, 20 second. Rest. Okay, ready depan ni. Macam ni kan? Ready and go. And stop. Ngam-ngam. 10 second rest. Betul? Macam ni. Ready and go. And rotate. And stop. Terima kasih. Hai. Terima kasih. This helped me. Saya lagi kan.